Merit tabik bahasa ngau kita semua ngau salam serakup. Bergolong aku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam 21 Disember 2020. Kita lanjut dengan isi berita. Kandang menua pesisir Sarawak disadang nerima bungkul bekakaran kira-kira 2 tahun lebih tumu anti dibandir target ASL pada tahun 2025. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng madahka Perintah Negeri dengan Sarawak Energy Berhad SEB komited nentu keseratan negeri itu nerima bekakaran 100%. Berduduknya perintah nyediakan kira-kira 2.3 bilion ringgit untuk bekakaran menua pesisir. Koyam ada untuk besarnya merit peluang ngagai rakyat di menua pesisir sekali ke bak rumah panjai, kampung atau ke sekolah ngasai ke bekakaran. As in our rural school. The last one that I went was Long Pilah with the chairman, and I could see the faces of the long houses when we went there to appreciate the supply of energy in that area. The school are bright, at least students are able to study and they're not in the dark. And from the faces you can see how grateful they are with the supply of electricity to their areas. And understand that by 2022 or 23, SEB can cover 100% of energy supply to rural areas. With that, thank you. Yaman sekejakunya beranugerah vendor Sarawak Energy 2020. Ko yang madagi tentang projek tekat hidroelektrik Baleh. Ia sempat ngabas pemansang projeknya api lama kuda. Asal harinya ia madaka Sarawak Energy patut dipuji laban ulih berjalan ke projeknya engkau cukup mana nakak dia tu. To Baleh, we are, as you know, building our Baleh Dam. Of course, we have international vendor, and there are sizable job that is also given to the local. So the whole package will be international plus local. If the international can deliver, but the local cannot supply to the main core contractor, it may affect the delivery of services to SEB. I managed to go to Baleh Dam to see the development in Baleh. I must congratulate so far, it's so good. Congratulations to SEB for doing this. Sarawak Energy berjalan ke sistem pengatur air dikena matau cara ngatur penataan air engkau lebih mana. Tebal lagi bandu kulam loji kuasa hidro. Sarawak Energy berdalam siti penerang madaka. Sistemnya dia tu sudah dikena bak 3 loji hidroelektrik Sarawak, Energy HEP batang air, murum engkau bakun. Sistem pengatur pengawal nganjung air ke dinamik nyegulai ke data gaya hari. Engkau tilit Asia Penatai dikena nyukung operation loji hidroelektrik Sarawak Energy. Lebih lagi dalam skema lata bakal HEP bakun engkau murum. Tung ujung ke sidak, ngatur engkau ngemata ke loji hidroelektrik engkau lebih sikar. Nengat tiliat Asia Penatai ketama engkau tikas air ke ditakung ke lebih mana pengawak ngelilih air ke dipatau oleh di perambuk maya musim kemarau. Pengawak tu meri cara pengatur tikas air ke lebih mana ba ulu engkau ili. Pengawak ngelilih air ke dipatau tu diperjalai ke secara bermusim. Pengudah nerima pemendar dari Lembaga Sungai Sarawak engkau peranak mesti ditesar 2 hari sebedar pengawaknya diperjalai ke. Perintah dekat terus ngemansangkan ekosistem ke ulih muka jalai ungkup pengawak dagang ngeremai di menua tu. Pengawak tu megak nyadi ke Malaysia, nyadi destination ke dipilih pemeranak pokok. Ku Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madah, pandemik COVID-19 ukan nyadi ke buah runding pabu. Duduknya perintah dekat terus narak pelesar ke nentu ke gaya market merangsang pengerembat ekspor Malaysia. Truly, as a developing country with strong global linkages, Malaysia is a firm believer of free, fair and open trade and investment. As a Prime Minister,
I wish to take this opportunity to offer my ardent assurance that Malaysia was, is, and will always be a country that is pro-business, pro-trade and pro-investment. Ia masuk kejakunya bak pengawal muka aum besar ekonomi China dunia secara dalam tali arus. Terang lagi, berpelasa ke cara pelasa kebetul. Cara nagang ditagat serta idea berkongsi perintah peribad baru ke jaran nyadi. Tunggu juga Malaysia ulin nyulut ngelaban pandemik tu, engau jampat serta sikar mutaka pangkat krisis ekonomi kebisiayan. We must therefore explore all possibilities in this space so as to enable us to swiftly put in place a system that allows us to strike a delicate balance between our health priorities and our economic needs. Kita bertemu baru. Tajapan hendak gawak bak bidang ke dipelajar tang pengeransiang nguasa sesebengkah perkara baru oleh Meri Asia Kemana. Malsan Sangin Mau, sikut graduate program pemansang pengerja pengawal Hari Universiti Malaysia Sarawak Unimas, nguji nelebak ke diri gawak bak bidang bertanam bertupi. Tajak pembidangnya berbida rikus ke diambil ya sebedau tu. Saya mulakan projek mitigasi ini dalam 3 tahun setengah. Macam tu lah. Saya mula pertengahan tahun 2 tahun yang lepas. Martson Siko Ari Raban nambiak ke ngawal diri secara aktif bab pengawak bertanam bertupi moden guna cara fertigation. Berindi Ari Pemar ngigak pengawak kemayar itu yang ambil pemutus dekat nguji gawak bab bidang barunya. Singkang ke dambil ia kenyau Ari mayuh tahun ke udah di pedak pemutus ke engkeman. Dengan bidang barunya, ia tulis ke Asia penatai lebih besar, tebal lagi bab pengawak nanam cabai, liak ngau golden melon, tidak dijual secara dalam tali arus. Pemuda-pemuda ataupun belia-belia yang ada minat nak mulakan fertigasi ni, bagi saya, kalau boleh kita teruskan dan sentiasa berdisiplin dan minat tu mesti ada. So, kalau minat tu mesti ada, tak ada memang tidak dapat lah. Kalau macam gagal satu season, 1 tahun tu, 2 tahun tu kalau gagal, teruskan je. Jangan putus asa. So, pertanian ni kita sentiasa belajar. Macam saya ada ajar orang yang baru, lepas tu saya pun masih lagi belajar dekat orang yang sudah lama-lama. Koyam ada, ia tetap belajar ngemanah ke pengawak tajak pen ngajar sekedar orang baru kedekat ngepun ke diri dalam projeknya. Berindi arinya yang lalau Raban Namia ngambil kanang mudalah napi pemar dalam penghidup. Kunci dekat ngenggam penyulut yang mesti bersabar ngerja semua pengawal. Martson megap berterima kasih ngagai kaban Kunci Negeri Adun Layar. Cara rentap jabu laban udah merik sukung ngau bantuk sepemanya yang ngau diri bak bidang bertanam bertupi moden. Upis Menteri Penggerai KKM berat ke pemesai perubat engau ngelik kontrak anak Sarawak Sabah ngau wilayah Persekutuan Labuan ngambil ke diambil gawat tetap berjalai ke servis sidak di negeri asal. Menteri Penggerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Madaka berpelasa kerikut 174 ikut pemesai perubat kontrak Hari Anak Sarawak udah diperundiang ke diambil gawat tetap ungkup kohort 2016 hingga 2017. Daripada itu 108 orang anak Sarawak dapat latihan tetap. Untuk pergigian, seramai 85 anak kelahiran Sarawak, 50 orang daripada anak kelahiran Sarawak telah pun dilantik sebagai pegawai pergigian tetap. Terima kasih. Kuk yang madagi, pemesai perubat engau ngelik ke diciri secara kontrak. Ungkup 7 berjalai ke latih graduate tau ke servis di KKM oleh diperundiang ke diambil gawat tetap. Tajak pihak perkaranya berpanggai ngagai syarat penyiri tetap serta pengusung pangkut pengawal. Proses penilaian bagi tujuan pelantikan tetap dibuat sepanjang tempoh latihan siswazah bagi pegawai perubatan atau khidmat wajib bagi pegawai pergigian. Pegawai dinilai oleh penyelia dan pakar yang membimbing pegawai dalam tempoh latihan siswazah dan khidmat wajib. Semua pencapaian semasa latihan siswazah dan khidmat wajib pegawai akan dikumpul dan disaring oleh program dan kemudiannya dinilai oleh jawatankuasa pemilihan lantikan tetap di peringkat Ibu Pejabat KKM. Ini bagi memastikan proses penilaian dan pemilihan dilaksanakan dengan telus dan adil.
Nakanya dulu berita Iban TVS pukul 7 malam. Nengah waktu aku dekat ngelalau. Bala kita semua sama belak nyaga pengelikun diri. COVID-19 agak ngerekai. Bersaup kita ngemunah ke igi penyakit tu. Ketau nganuk nyawa. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau selamat malam semua.